dan program dakwah. Saya okay, sudah masuk Islam. <laughs> Allah. Wallah. Ya, yeah, ah. bukan sallallahu. Dengarkan di Ikim, inspirasi inforia Islami. Yap, inspirasi info dia Islami Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat malam semua rakan-rakan saya yang terus. Jadikan kami teman, teman anda waktu ini Masih lagi menyokong kami untuk tahun 2020 Dan seperti biasa hari Khamis malam Jumaat Kita nak ikuti pengajian ilmu kita Dalam siri Maulid at Ikim Dan insyaAllah kita nak kongsikan Bersama-sama dengan Tuan Guru kita al fadil Ustaz Muhadir Haji Jol Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Sehat Ustaz Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ustaz, terima kasih banyak bersama-sama dengan kita uh, minggu ini untuk tahun baru ni insya-Allah kita nak macam yang kita sebut sebelum ni kita dah mulakan untuk dua episod hmm. untuk kitab uh, yang ustaz bawakan uh, dengan tajuk Madza yuhibbuhun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa madza yakrahu apa yang disukai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang tidak disukai baginda. Kiranya hari ini dah masuk bahagian yang ketiga. Kalau sebelum ni episod pertama kita dah bercerita tentang keimanan dan episod kedua tentang solat fardu dan hari ini insya-Allah kita akan sambung berkaitan dengan solat sunat dan ini adalah um, kitab Uh, karya pengarang Adnan Tarsyah Dan akan kita ikuti pengajiannya uh, malam ini Jadi anda teruskan setia bersama-sama dengan kami Pastinya kita bersiaran secara langsung malam ini Menerusi live Facebook IKIM FM Jadi anda terus ikuti kami sekiranya ada sebarang ucapan, perkongsian Nak diajukan silakan dekat uh, Facebook kami IKIM FM atau WhatsApp 011 004 Menerusi Maulid, terima kasih untuk anda yang terus bersama-sama kami jadikan IKIM teman anda. Waktu ini bersama bersiaran dalam Maulid at IKIM dengan kupasan ilmu kita menerusi kitab uh, yang mana uh, akan berkongsi tentang apa yang disukai Nabi SAW dan apa yang tidak disukai baginda. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خير الاسماء والحمد لله ملء كل ارض وسماء والصلاه والسلام على شمس الانبياء وإمام الاتقياء حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله ياسين حبيب الله طه رسول الله الفاتح والخاتم والناصر والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم نويل التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه خير ما أوحيكم به تحية الإسلام وتحية الإسلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبركة وسلم شكرا جزيلا سودة بايحت باي سيدان فلنرى شيئ ذكرى ينبو لمن ينجو رحمة الله عز وجل الحمد لله ini kita teruskan pengajian untuk menggali dan mendapat manfaat daripada kitab yang sangat baik yang berkaitan dengan Sayyidul Wujud bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam madza yuhibbuhu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa madza yakrahu apakah yang disukai dan yang tidak disukai oleh bagi Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam karangan al ustaz Adnan Tarsha Sebelum itu hadirin hari ini kita di khabarkan suatu berita pemergian ke rahmatillah al fadil sahabat rakan dan guru kita almarhum al fadil ustaz Adlan bin Abdul Aziz beliau seorang pendidik dan seorang pendakwah dan uh, pernah mengisi di slot uh, iQ Mini dalam rancangan kalau tak silap pengajian hadis kan saya Faiz riyadus salihin kupasan beliau sangat baik dan ya. sangat bagus sekali dan apa yang uh, alfaqir kenal beliau selama ini Faiz beliau ya. sangat committed uh, mendalami pengajian beliau dalam bidang hadis. Sehingga pembacaan hadis beliau sangat bagus sekali. Penyampaian beliau itu sangat baik kerana pembacaan yang sangat meluas. Okay. Sehingga pengetahuan beliau yang baik itu beliau manfaatkan untuk uh, anak bangsa dan uh, para asatidah juga tidak ketinggalan mendapat ilmu dan manfaat daripada beliau. Dan uh, al-Fadil al-Marhum Ustaz Adlan bin Abdul Aziz ini Uh, pernah uh, saya ikuti apa yang beliau sebutkan dalam uh, YouTube dirakam beliau mengatakan kenapa beliau bersungguh sangat dalam bab hadis ini Faiz uh, antaranya sebab beliau nak supaya kita familiar dengan hadis uh, supaya hadis itu memang sentiasa didengar dan sentiasa menjadi apa yang harus kita dengar. Saya teringat apa yang disebutkan oleh guru kami, jangan tidak dengar hadis dalam masa tiga hari. Mm -hmm. Kalau tidak hati akan jadi keras. Tiga hari lagi tak dengar keras, tiga hari lagi tak dengar keras, akhirnya nanti jadi mati. Mohon maaf sahaja ya kematu yang ada di kaki kita itu kalau dikerat tidak ada rasa apa sebab mm -hmm. dah silnya sudah mati kan Faiz. Begitu juga hati kalau tidak mm -hmm. mendengar hadis beberapa lama nanti akan jadi keras bila keras takut-takut jadi mati maka hati tidak boleh menghayati itulah perkata bahasa Arab haya diambil di dalam penggunaan bahasa Melayu Beliau mengasaskan uh, Tirmidhi Center di sebelah Bangi sana so, untuk uh, orang yang ingin memperdalamkan tentang ilmu hadis dan kitab-kitab hadis dan beliau telah buat beberapa kitab yang berkaitan dengan hadis dan sehingga beliau wafat pun keinginannya untuk menyebar luaskan pengajaran hadis ini untuk dimanfaatkan oleh semua orang itu dalam hajat dan keinginan beliau Allah azza wajalla lebih menyayangi beliau sehingga beliau dipanggil untuk menghadapnya pada awal pagi tadi marilah sama-sama hadirin kita mengenang beliau dan kita bacakan suratul Fatihah. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla نمرك المنفعات باتش أنك تأيني كبدا بلياء على هذه النية وعلى كل نية صالحة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين لنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال أهم اللهم اغفر له الله وارحمه وعافيه واعف عنه واكرم نزوله ووسع ما دخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس <تص> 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 وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنه واعذه من عذاب القبر ومن فتنته ومن عذاب النار. حاضرين ستياب malam kami sebegini kita akan bicarakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa wasallam. Dan istimewanya pada malam Jumaat sebegini, hampir di setiap surau dan masjid kebanyakannya di Malaysia kita ini dan di Nusantara secara umumnya akan membaca surah Yasin. Tuan-tuan, puan-puan, sidang pendengar yang dirahmati Allah, perasan tak? Ketika kita membaca surah Yasin Bismillahirrahmanirrahim Yasin Hanya Allah yang mengetahui apakah maknanya Wal-Quranil Hakim Dan demi Al-Quran yang sangat bijaksana Allah Azza wa Jalla bersumpah dengan Al-Quran Untuk memuliakan Al-Quran Yang menjadi kitab hidayah Dan rujukan kepada manusia keseluruhannya Inna kalaminal mursalin Sesungguhnya engkau wahai Muhammad termasuk di kalangan orang yang menyampaikan ala siratim mustaqim dan engkau wahai Muhammad berada pada jalan yang mustaqim jalan yang lurus hadirin kita disuruh oleh Allah untuk diberi tunjuk jalan yang lurus perasan kalau kita baca surah yasi surah al-fatihah ayat ihdinas siratal mustaqim ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus Paling kurang 17 kali kita baca sesuai dengan 17 rakaat fardu setiap hari dan malam. Dan kita minta apa tadi? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ini tidak termasuk sunat-sunat rawatib, sunat-sunat nawafil dengan tatawwa. Kita minta untuk ditunjukkan jalan yang lurus. Ternyata Allah sudah sebutkan jalan yang lurus itu ada pada siapa? ...ada pada baginda Rasulullah... ...Sallallahu Alaihi wa, alihi ...Wa Sahbihi Wa Barakat Wasallam. Seolah-olah Allah ingin katakan... ...Wahai manusia... ...naklah kamu minta jalan yang lurus... ...dan jalan yang lurus itu ada pada... ...Rasulullah Sallallahu Alaihi Wa'alihi... ...Wa Sahbihi Wa Barakat Wasallam. Pada i'tiqadnya ...pada mu'amalatnya... ...pada ibadahnya... ...pada akhlaknya... ...semua sekali. Tidur, bangkit, duduk, berbicara kehidupan dalam rumah tangga bermasyarakat dengan negara luar itu ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam petunjuknya maka itulah dia bila kita membaca surah yasin ayat yang ketiga itu itu sebenarnya menunjukkan jalan yang lurus yang kita nak minta pada Allah itu itu ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam samalah juga sebab itu kita memilih kitab madza yuhibbuhun nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa madza yakrahu apa yang disukai dan tidak disukai oleh nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebagai jalan kalau nabi suka pasti jalan yang lurus kalau nabi tak suka pasti jalan yang nanti boleh membawa kepada kebinasaan. sebab itu kita bicarakan alhamdulillah. Kitab ini sangat baik sekali digarap oleh al-ustaz Adnan Tarsha. Sudah kita bicarakan pertemuan yang dulu kan Faiz saya, tentang saya, saya. bagaimana perlunya kita cinta Nabi, cinta Nabi bermakna mengikuti Nabi. Dan kita sudah bicarakan yang Nabi sangat suka keimanan. Maka kita juga beriman sudah kita bicarakan. Kemudian Nabi suka dengan solat fardu juga panjang lebar kita bicarakan kan Faiz. Hari ini kita akan bicarakan yang Nabi suka adalah sesuatu solat yang disebut sebagai al-mudawamah. Al-mudawamah yaitu sesuatu yang a uh, berterusan dan ia termasuk di dalam solat-solat uh, sunat sebab solat sunat itu kan selalu dilakukan. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha menyebutkan وَأَحَبُّ الصَّلَاةِ إِلَى النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وصحبه مُرَكَّهُ وسلم مَا دُوِّمَ عَلَيْهِ وَإِنْ قَلَّتْ وَكَانَ إِذَا صَلَّى صَلَاةً داوم عَلَيْهَا حديث <applause> ini diriwayatkan oleh الإمام البخاري صلاة yang paling dicintai oleh baginda رسول الله صلى الله عليه وآلہ وسلم adalah salat yang دي diselalukan walaupun sedikit. Naam. itu bermakna apa tu? Iaitu solat sunat tatawwu', solat sunat sunat solat-solat nawafil. Apabila baginda mengerjakan satu solat, baginda akan memudawamahkannya. Maksudnya me mengerjakannya dengan selalu. Ah itu. Nah. Jadi oleh kerana itu, solat ini disebut sebagai solat tatawwu'. Sebab solat lima waktu Sehari semalam Cuma ada lima kali sahaja Masanya. Dan tidak boleh selalu Tak boleh Kuat macam mana pun Iman seseorang itu Jangan nak buat lima Jangan nak buat hmm, enam my Ataupun my tujuh, my tujuh Tak boleh Hanya ha? rajin sikit Isyak Ay... buat dua kali sahaja nah, Masya Allah. <laughs> solat tatawak Masa itu saya. Subhanallah Kalau dalam bab uh, Solat sendiri uh -uh. Dan Nabi suka Solat tatawak Bermakna selalu kan Faiz Betul Bermakna Nabi suka sesuatu yang menenangkan jiwa Nabi. Dan benda itu ada dalam solat. Sehingga hadis yang dulu kita pernah baca, wa ju'ilat qurratu aini fi dan dijadikan hatiku tenang ketika solat. Hadirin, ada beza qurratul ain dengan mahabbah. Qurratul ain yang menyenangkan hati. Mahabbah kecintaan dia ada beza apa fa innahu laysa kullu laysa kullu mahbuban tuqirru bihi al tidak semua yang dicintai itu kita bicarakan yang menyenangkan hati itu wa qurratul ayn fawqa al-mahabbah yang menyenangkan hati itu lebih tinggi daripada mahabbah macam mana fa innahu laysa kullu mahbuban tuqirru bihi al tidak semestinya setiap yang disukai itu boleh menenangkan hati. Tak semestinya. Kita mungkin suka seseorang, uh, uh, uh. tapi belum tentu dia menyukakan hati kita Sahi. tak semestinya. Wa innamatuqirru bi'al-mahbubat alladhi yuhibbuuhu li-dhatihi. Yang betul-betul menyebabkan perasaan hati lebih tenang, memang yang dicintai itu memang betul-betul boleh mendatangkan ketenangan pada hati walesa dalik illa allah alladhi la ilaha illa hu wa kullu ma siwahu fa inma yuhibbu tidak ada yang betul-betul yang boleh memasukkan ketenangan dalam jiwa dan hati sanubari seseorang itu melainkan allah subhanahu wa taala yang dengan mencintai allah maka kita juga mencintai yang lain itu power yang ada pada kekuatan menyukai ataupun suka kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Azza wa Jalla lah yang boleh mendatangkan perasaan gembira tenang dalam jiwa dan sanubari sehingga fa yuhibbu li ajlihi wa la yuhibbu ma'ahu sehingga kekuatan kecintaan Allah ataupun kecintaan kita kepada Allah tadi tu sehingga mendatangkan ketenangan dalam diri dengan sebab mencintai Allah kita mencintai orang lain. Maksudnya fayuhibbu li ajlihi. Kita mencintai orang lain ataupun makhluk lain li ajlihi kerana Allah bukan kerana yang lain. la yuhibbu ma'ahu. Bukan maksudnya menandingkan ataupun menyampingkan ataupun menyamakan kecintaan kita pada yang lain sama juga juga cinta dengan Allah tidak. Bukan menyamakan tetapi sebab kalau menyamakan nanti jadi syirik kita mencintai ayah dan ibu kerana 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 kita cinta kepada Allah kerana Allah yang menyuruh untuk kita cinta kepada ayah dan ibu dan semua makhluk fa innal hubba ma'ahu syirkun sebab siapa yang mencintai yang lain sama juga cinta dengan Allah sama syirkun itu syirik wal hubbu li ajlihi tauhidun tetapi kalau mencintai hanya kerana Allah itu sebenar-benar tauhid sebab Allah menyuruh kita untuk mencintai yang lain, mencintai ayah, ibu, anak saudara, kaum kerabat, kawan, kawan dan sebagainya. Begitu hadirin faham nah. Jadi maksudnya kerana kita cinta kepada Allah, kita cinta kepada yang lain. Tapi jangan samakan cinta itu. Kerana fa innal hubba ma'ahu syirkun wa al hubba li ajli tauhidun. Sehingga Nabi datang ketenangan itu Nabi suka sangat solat. Sehingga Nabi mengatakan, Qumya ya Bilal, fa'arihna bis salah. Bangunlah wahai Bilal dan tenangkan kami, rehatkan kami dengan solat. Al-Imam Ibn Al Athir mengatakan, maksud arihna bis salah, tenangkan kami dengan solat. Kenapa? Sebab kesibukan dunia itu sangat meletihkan. Maka isi rahahnya Nabi akan jumpa ketika salat Kerana dalam salat Nabi bersedap-sedap bermunajat Dengan Allah subhanahu wa ta'ala Kerana Nabi suka kepada at tawak tadi tu Solat-solat sunat dan ia selalu Maka itu dimudawamahkan Kita akan lihat sekejap lagi Bagaimana solat-solat sunat itu Sangat memberi kebaikan yang besar Selepas solat fardu kepada hamba yang melakukannya InsyaAllah هذا وبالله التوفيق Alhamdulillah. Terima kasih untuk anda yang terus bersama kami ikuti pengajian ilmu kita dalam siri Maulid at Ikim bersama dengan Al-Fadil Ustaz Muhadir Haji Jol dan kita malam ini mengupas uh, mengenai uh, kitab Mada yuhibbuhu Nabi Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wa Wa Barakah Wa Salam baraka Wa, wa Yaqrahu Apa yang disukai baginda dan apa yang tidak disukai baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wa Wa Barakah Wa Salam Kita dengarkan sambungannya silakan Ustaz Nah, syukran jazilan Faiz Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu menyebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa wa bersabda Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuh Sesungguhnya yang paling awal nanti dihisab dari seorang hamba itu pada hari kiamat daripada amalannya bukan yang lain melainkan salatuh Maksudnya salat uh, fardu fa in salahat faqad aflaha wa anjah. Kalau ia baik maka beruntunglah dia dan selamatlah dia. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Kalau dia rosak maka dia akan rugi dan celakalah dia. Fa in intaqasa min fardhatin shay'an. Jika dalam solat wajibnya ada sesuatu yang kurang. Qala Rabbu tabaraka wa ta'ala. Allah Azza wa Jalla akan berkata. Udhuru <Sihut> hal li abdi min tatawwu' lihatlah apakah hamba ku memiliki solat sunat yang kita sekarang bicarakan nabi sangat suka solat tatawwu maksudnya solat tatawwu sunat kerana ia selalu dilakukan fa yukammalu bihi <Sihut> man taqasa min al-fariidah thumma yakunu sa'iru a'malihi 'ala nahwi dhalik kemudian Dilihat solat sunat tadi, maka solat wajibnya disempurnakan oleh solat sunat tadi. Kalau dia banyak solat sunat. Kemudian dihisaplah seluruh amalan wajibnya sebagaimana tadi. Lihat hadirin, pertama sekali yang dihisap adalah solat. Kemudian yang solat itu pula solat fardu. Saya kalau ada kekurangan, dilihat pada solat sunat, sunatnya. Tadi hadis kita bicarakan, Nabi selalu melakukan solat-solat sunat. Sekejap lagi kita akan lihat solat sunat yang disebut sebagai solat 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 sunat rawatib dan rawatib itu ada yang selalu nabi buat dan nabi minta kita pun buat selalu tu namanya muakkad dan ada juga yang gair muakkad kita akan bicarakan insyaallah dan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa baraka wasallam kerana suka sangat nabi dalam solat sunat begitu Nabi memberi khabar gembira kepada orang-orang yang solat sunat rawatib. Apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa baraka wasallam tentang solat rawatib ini, Nabi menyebutkan fadilatnya itu. Sehingga Sesiapa yang melakukannya akan mendapat ganjaran yang besar sekali apa kata nabi ini dikhabarkan oleh sayyidatina ummi habiba istri nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qalat sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi washabbi wa baraka wasallam qala aku mendengar rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa bersabda ما من عبد مسلم يصلي لله كل يوم ثنتي عشرة ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة أو إلا بني له بيت في الجنة بدا أم حبيبة إسري نبي رضي الله تعالى عنها باليوم نتكن أكو رسول الله Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bersabda tidaklah seorang hamba yang Islam solat pada setiap hari kerana Allah sebanyak 12 rakaat sunat iaitu bukan yang wajib sekarang kita bicarakan yang tertawa melainkan Allah akan membina sebuah rumah di dalam syurga untuknya atau perawi hadis kurang pasti di sini melainkan dibina sebuah rumah di dalam syurga tadi disebut di dalam syurga untuknya ini di dalam syurga. Lalu ummu ummu habibah mengatakan "Fama barihhtu usallihunna ba'ad." Maka aku tidak pernah meninggalkan solat-solat tersebut. Setelah mendengar ucapan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi Hadis ini riwayat Imam Muslim, Imam Ibnu Majah, Imam At-Tirmizi, Imam Abu Daud dan Imam An-Nasa'i. Dua belas rakaat yang disebut dalam hadis tadi kata ulama inilah dia dua belas rakaat tatawu' yang statusnya mu'akkad ada khilaf juga ada yang mengatakan sepuluh ada yang mengatakan dua belas tapi dalam hadis ini jelas disebut sebagai dua belas rakaat ketika Nabi mengatakan sintai asharat rakaatan tato'wan itu menunjukkan dua belas rakaat mu'akkad apa dua belas rakaat itu <coughs> kita lihat Dua rakaat sebelum subuh, empat rakaat sebelum zuhur ataupun sebelum Jumaat dan dua rakaat selepasnya. Situ sudah enam. Kemudian, <coughs> dua rakaat selepas Maghrib dan dua rakaat selepas Aisyah. Kita ulang balik. Dua rakaat sebelum subuh kan Faiz? Empat rakaat sebelum zuhur jadi enam dan dua rakaat selepasnya. Jadi, lapan. Dua rakaat selepas maghrib dan dua rakaat selepas Aisyah. <coughs> Maka jadilah dua belas rakaat. Kita ulang balik yang disebut dalam hadis tadi kata ulama. Apa dua belas rakaat itu? Dua rakaat sebelum subuh. Itu di hafalnya. Empat rakaat sebelum zuhur. Kalau esok hari Jumaat kan? Empat rakaat sebelum Jumaat dan dua rakaat selepas zuhur ataupun selepas jumaat. Kemudian dua rakaat selepas maghrib dan dua rakaat selepas uh, isyak. Memang ada solat dua rakaat uh, sebelum isyak memang ada fardis malah empat rakaat pun ada juga tapi itu tidak dianggap sebagai muakat yang kita sebutkan sekarang ini adalah muakat. Kita akan bicarakan satu-satu malam ini supaya kita lakukan. Sebab itu tujuan kita. Tujuan kita kan Faiz bicarakan buku ini bukan sekadar untuk halwa telinga sahaja. Terus kita lakukan. Ha, oleh kerana kita lakukan ini melibatkan ibadah dan ibadah itu melibatkan hukum, maka ia melibatkan ilmu fiqah. Setelah hadis menyebutkan sebegitu, maka kita akan rujuk pula kepada ilmu memaham hadis itu. Iaitu namanya ilmu fiqah Untuk kita tahu hukumnya itu Sekadar sahaja hadirin berbicara sedikit Kalau disebut sebagai Al-Quran dan Hadis, Naam Ini sumber yang kata'i Wajib untuk kita rujuk Tetapi kata ulama Quran dan Hadis itu bukan senang sebegitu sahaja dirujuk Quran dan Hadis, Lalu kita mendapat hukum daripadanya Tidak hmm. se Senang itu kenapa ulama mengatakan Quran dan hadis itu adalah bahan mentah saya kerana kita nak tahu hukum hukum itu produk maka hendaklah dimasukkan bahan mentah itu ke dalam kilang hukum kilang hukum itulah yang disebut ulama sebagai usulul fiqh ini kembali kepada ilmu usulul fiqh panjang perbicaraannya tentang ini dan sudah pasti kilang itu punya mesin Mesin-mesin yang bukan sedikit. Maka mesin-mesin inilah yang ditampilkan oleh ulama' fukaha' sebagai qawaid fiqhiyah. Kaedah-kaedah fiqah Yang tidak mungkin mesin itu dikendalikan oleh orang sebarangan. Sayang. Mesti ada orang yang pakar kan Faiz. Okay. Paling kurang dia tahu kat mana on, kat mana off. Ah. Ah. Mm -mm. Uh -huh. Nanti tempat lain dia buatnya rosak habis. short, uh, short dia buatannya. <laughs> Naam. Na. Orang ini di dalam hukum disebut sebagai faqih. Heem. Mm -hmm. Faqih orang yang membidangi bidang fiqah yang sudah sampai ke tahap mujtahid dan uh, sudah seperti yang disebut oleh guru kami Syekh Nuruddin dan ulama dan fuqah yang lain juga uh, sudah sampai ke malakah fiqhiyah. Iaitu kemampuan dia dalam fiqah itu sudah di mm aku of course sudah pasti sudah menguasai bahasa Arab, mm -hmm. sudah menguasai ilmu-ilmu bahasa Arab, ilmu fiqah dan sebagainya. Orang sebeginilah nanti yang akan mengendalikan mesin itu dengan baik sehingga ia berjalan dengan bagus sekali tidak ada cacat celanya. Dengan mesin itu dengan cara yang betul menghidupkan, mematikan Akhirnya nanti barulah keluar dia punya produk tu Pak Azmi. Ha, produk itulah yang namanya hukum. Apakah ia wajib, apakah ia sunat, harus, makruh dan haram. Begitulah hadirin. Bukan senang bukan maksudnya daripada bahan mentah tu terus jadi produk tidak kena masuk dahulu ke dalam Kilang hukum seperti yang kita sebutkan tadi. Itulah dia. Jadi, untuk kita tahu bagaimana solatnya Nabi SAW. Walaupun Nabi menyebutkan tadi itu, macam mana caranya? Kena kembali kepada para fuqaha, para ulama' yang membidangi bidang fiqah. Nah, mari kita lihat 12 rakaat tadi itu, kita rujuk dalam kitab-kitab fiqah. Dua rakaat sebelum subuh. Macam mana caranya? Kita bicarakan sedikit malam ini sebagai panduan. Iaitu tujuan untuk terus mengamalkan Itulah tujuan kita membicarakan ini Sebab Nabi mengamalkan Kita juga mengamalkan Sunat muakkad sunat, sunat yang selalu dikerjakan oleh Nabi Bila selalu itu Menunjukkan Al-Muwazabatu tu, al Tufidu Al-Afdaliyah Ini kaedah Selalunya Nabi buat itu Menunjukkan dia ada uh, Afdal Ada kelebihannya itu Dan menunjukkan Nabi suka Naam dua rakaat solat sunat sebelum subuh itu ini ada kaitan dengan kesukaan nabi yang lain dalam kitab ini disebutkan juga faiz uh -huh. nabi suka dengan solat dua rakaat sebelum subuh sehingga nabi menyebutkan rakaat al fajri khairun minat dunia wa ma fiha dua rakaat sunat sebelum subuh itu lebih dicintai maksudnya lebih bagus hadis yang lain khairun li lebih aku cinta kata nabi lebih baik bagiku minad dunya wa ma fiha daripada dunia dan segala isinya maaf ya kita lihat kekayaan yang ada pada dunia di daratan dengan transaks, transaksinya dengan perniagaannya dengan banknya dengan apapun masya Allah, tak terkira kan Faiz Banyaknya harta di dunia ini di daratan. Itu baru daratan. Kalau di udara dengan uh, syarikat penerbangannya dengan uh, syarikat telekomunikasinya, Faiz na, siapa yang tak guna internet la ni? Masya-Allah, hmm. nah boleh kira semualah Faiz. Kalau live Facebook kita pun ada internet. <laughs> tak ada <laughs> internet. <laughs> Saya Kalau tak ada, masya-Allah, alhamdulillah. Ini satu kebaikan kan Faiz? Hmm. Tetapi di situ bukankah perkhidmatan, perkhidmatan bermakna keuntungan. Saya. Keuntungan yang berlipat kali ganda masya-Allah tabarakallah. Sehingga orang mengira keuntungan sekarang ini every second. Hmm. Dulu mungkin every minutes ataupun every week. Hmm. Ini every second. Keuntungan itu masya-Allah tabarakallah. Kalau dalam lautan itu berapa banyak hasil mahsul dekat situ tu. Dengan ikan dan dengan semuanya lah Faiz ya. Dalam tanah tu apa yang ada dengan petroleum, dengan biji dengan whatever. Kita nak sebut apa ni? Nabi sebut tadi dua rakaat sebelum subuh lebih dicintai, lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Allah. Sebab itu jangan tinggal lah. Hadirin esok kita mula ni. Tapi tuan-tuan saya tahu dah lama dah mai ni bagi kemah lagi nah. Baik. Lagu mana? Lafaz niatnya usalli sunnatas as-subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Dalam mazhab kita Asy-Syafi'i menyebutkan sebegini menjadi uh, sunat yang penting dalam hati tapi disebut dengan lidah itu sunat. Naam. Ataupun boleh juga begini, usalli sunnatal fajri rak'ataini lillahi ta'ala. Boleh juga. Fajar ini saja aku solat sunat fajar. Fajar ini maksudnya fajar sadiq Fajar yang keluar uh, setelah fajar kathib Dia ada dua fajar Faiz uh, Kita dah sebutkan dulu sebenarnya kat sini nah. Fajar ini maksudnya cahaya pagi uh, Yang disebut 20 minit sebelum subuh tu Ada satu cahaya nanti dia akan menegak Halus ya Itu namanya cahaya. fajar bohong Fajar kathib Pasal apa dia sebut bohong? Pasal dia keluar dah. Kita pipi tengok. Eh, subuh dah ye. Kalau kata belum, dia cahaya dah keluar. Kalau kata sudah, duduk gelap lagi ni. Ha, jadi dia macam bohong kita saja. Jadi bila keluar lagi 20 minit, no, oh, dia dia jadi melintang pula. Bukan dia menegak, dia melintang. Maka itu namanya fajar sadiq, fajar betul. Betul maksudnya betul waktu subuh. Si. Ha, ah, lagu tu nak baik. <tuh>. Hadirin, jangan tinggalkan usolli sunnat subhi rakaataini lillahi taala tidak disebut qabliyatan sebab solat subuh tidak ada uh, ba'diyatan ataupun usolli sunnat al fajri rakaataini lillahi taala naam surah yang dibaca kata serina ibnu umar radhiyallahu taala anhuma selalu nabi baca dua surah satu surah qul ya ayuhal surah qul ya ayuhal kafirun yang kedua surah al ikhlas ha, ah, Selalu Nabi baca begitu kata Selalu uh, ibnu Ibn Umar radhiyallahu ta'ala Anhuma Kita pun ikut begitu juga hadirin Qul, dan Al-Ikhlas Kalau nak tukar boleh juga <coughs> Di dalam kitab Wasayal Abrar Disebutkan oleh Syekh Daud Al-Fatani Beliau menukilkan apa yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali Rahimahullahu ta'ala di dalam kitabnya Nuzhatul Majalis, bahawa yang dibaca boleh dengan pertama surah al insyirah asy-syurh alam nasyrah laka sadrak yang kedua alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil sampai habis kerana ulama mengatakan man qaraa alam bi alam lam yusibhu alam siapa yang baca alam nasyrah laka sadrak perkara pertama alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil perkara yang kedua lam yusibhu alam tidak ada yang boleh menyakitkannya hari itu termasuk makhluk halus termasuk manusia termasuk binatang. Naam. Itulah dia uh, hadirin dua rakaat sebelum subuh. Uh, kita berhenti dahulu. Selepas ini kita akan lihat apakah rakaat ataupun solat selepasnya insya-Allah. Hadza wabillahi taufiq. Tuan terus bersama kami jadikan ikim teman anda waktu ini Faiz Haji Osman bersiaran bersama-sama dengan Al-Fadid Ustaz Muhadir Haji Chul Bicara kita menerusi kitab uh, dengan maksudnya apa yang disukai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang tidak disukai Baginda. Untuk bahagian yang ketiga, kita dengarkan tadi kupasan ilmunya munya ustaz sebut tentang a uh, solat fajar tadi seset eh. Nah. Uh, allah Sebelum kita sambung sat-sikit saya nah. nak raikan uh, rakan pendengar kita yang bertanya a uh, berkaitan biasanya kita akan buat solat uh, sunat ni ialah kau nah. boleh dahbat dia ada uh, macam solat fajar tadi lah a mm -hmm. uh, cumanya soalannya bila kita musafir kita melakukan solat sunat uh, a dan sebagainya yeah. jadi macam mana pula kau boleh dahbat dia Allah insyaallah sangat bagus uh. pertanyaan ini faiz Allahumma hidayatan li nanti kita akan perincikan Jawapannya Sayang. cuma oh. untuk jawapan yang awal uh, setiap solat Qabliyah dan Ba'diyah dalam Musafir Apakah boleh dilakukan apabila Dijamakkan kedua solat fardu itu Jawapnya boleh uh -huh. Tapi kaedahnya ialah Tidak boleh dilakukan solat itu Kalau belum masuk waktunya okay. Jadi macam mana Kalau kita nak solat umpamanya Solat Zohor dengan Asar uh -huh. kan Faiz uh, Jadi kita kena solat Qabliyah Zohor dahulu Saya. Uh, Kemudian Qabliyah Asar Dua tu dulu uh -huh. Barulah kita solat Zohor Uh -huh. dan solat asar. Uh -huh. Nah, Kemudian selepas itu barulah kita boleh buat ba'diyah zuhur dengan ba'diyah asar. Uh -huh. nah. jadi dia <coughs> mengikut waktu saya. Walaupun asar itu kita buat jamak lah tadi uh -huh. ya. walaupun tak asar itu uh, tak masuk uh -huh. lagi waktunya tak masuk lagi. Tetapi yang dikatakan contohnya ba'diyah tadi itu ah qabliyah asar tadi itu ha, dia qabliyah asar itu dilakukan Uh, asalnya adalah pada waktu asar. Uh, jadi bila dibawa ke dalam waktu zuhur maka kita buat sebelum mm -hmm. kita mengerjakan dua solat ini saya. tadi itu. Nanti insya Allah kita mm -hmm. akan perbahaskan ini dengan uh, lebih lebih terperinci, Faiz. Sebab saya. ini kadang-kadang terlepas pandang juga kita dalam solat. <coughs> dalam musafir. Musafir ha, tu ha, sekali. Kita nah. biasanya nak sebut tentang solat musafir ni bila nak musafir bila bila nak Tapi sebab kita kat dalam konteks kadang Betul. terlepas pandang. Betul. Nah. Insya-Allah nanti Faiz ingatkan Saya. dan kita akan bicarakan macam mana sembahyang qabliyah dan ba'diyah uh -uh. ketika bermusafir uh -huh. untuk solat yang dijamakkan sama ada jamak takdir taqdim ataupun jamak takhir ta insyaallah. Sila uh, <coughs> kan saya sambung uh, berkaitan dengan solat. Kita masih lagi bercerita tentang muakkad. Senang solat muakkad tadi 12 saiz. rakaat uh -huh. kita sudah bicarakan dua rakaat sebelum subuh. Uh -huh. Sekarang empat rakaat sebelum zuhur macam esok ni ha, macam mana caranya? Ada dua cara. Satu caranya dengan dua-dua. Nah, begini. Dua rakaat empat rakaat sebelum zuhur dan dua rakaat selepasnya kita kerjakan dahulu solat empat rakaat sebelum zuhur macam mana cara empat rakaat sebelum zuhur tu dengan dua cara dengan dua-dua dahulu sebelum zuhur ya usalli zuhri raka'ataini qabliyatan lillahi ta'ala Allahu Akbar Semua yang macam jasa Faiz Paling bagus Bacalah surah Kalau tak hafal Kuliah dengan Kul wallahu ahad Kita ulang kembali <coughs> Usalli sunnat al-zuhri Raka'ataini Qabliyatan Lillahi ta'ala Sahaja aku solat Sunat Zuhur Dua rakaat Sebelum zuhur Qabliyah na Dua rakaat Sebelum zuhur Kerana Allah ta'ala Habis dua rakaat tadi tu Kita salam lagi Paling bagus baca surah lah, Quliyah ataupun Qul Wallahu Wahad, salam Kan ada dua lagi, kita nak habiskan empat tadi kan Angkat lagi Tapi kedua, yang kedua ini tak payah sebut Qabliyah Usalli sunnatal zahri raka'ataini lillahi ta'ala ha, Tak payah sebut qabliyah. Boleh hadirin, kita ulang kembali Tujuan kita ini untuk kita amalkan Mudah-mudahan, bila kita amalkan lengkaplah kita mendapat uh, fadilat yang disebutkan Nabi tadi iaitu apa akan dibina baginya apa tadi itu rumahnya dibina di dalam syurga untuknya Allah 12 rakaat ini bukan payah sangat nah jadi telah kita bicarakan dua rakaat sebelum subuh sekarang kita bicarakan empat rakaat sebelum zuhur caranya dua cara yang kita bicarakan sekarang dua-dua usalli sunnatadh-dhuhri raka'ataini qabliyatan lillahi ta'ala. Habis dua raka'at, salam. Angkat lagi. Usalli sunnata zuhri raka'ataini lillahi ta'ala. Itu sahaja. Nah, ha, mudah sangat, Faiz. Kadang-kadang kita tak punya masa yang panjang. Jadi macam mana? Guna cara yang kedua. Cara yang kedua, empat raka'at. Empat rakaat tadi itu Di sekaligus sahaja Nah tadi kan dua-dua oh, kan dua -dua Faiz ha, Sekarang sekaligus Macam mana caranya Usalli sunnat al-zuhri Arba'a raka'atin Qabliyatan lillahi ta'ala Tapi kena sebut qabliyatan uh -uh. Lillahi ta'ala Nah, itulah empat rakaat sebelum zuhur. Sekarang dua rakaat selepas zuhur macam mana? Mudah sangat. Usalli sunnat az-zuhri sama rakaat ini ba'diyatan lillahi taala. Ah, itu jadilah dua rakaat selepas zuhur. Dia ada lagi empat rakaat sebenarnya. Tapi kita sekarang cerita tentang apa ni? Tentang yang mu'akat sahaja. Kita ulang balik ya. Jadi yang mu'akat untuk zuhur, empat rakaat sebelum zuhur, sudah kita bicarakan, dan dua rakaat selepas zuhur. Boleh tak buat empat rakaat? Boleh. Macam mana caranya? Macam cara tadi juga. Usalli sunnatul zuhri raka'ataini ba'diyatan lillahi ta'ala. Baru angkat lagi dua. Usalli sunnatul zuhri raka'ataini lillahi ta'ala. Tak payah sebut lagi ba'diyah. Kalau nak sekaligus empat boleh? Boleh. Tapi kena sebut ba'diyah. Usalli sunnatul zuhri arba'a raka'atin ba'diyatan lillahi ta'ala. Empat rakaat itu nak tahiyat awal boleh, tidak tahiyat awal pun boleh juga. Baik, hadirin sudah jelas. Baik, sekarang <tuh> dua rakaat selepas maghrib. Kita nak lengkapkan dua belas dulu ya. Dua rakaat selepas maghrib. Macam mana caranya? Usalli sunnatal maghribi raka'ataini ba'diyatan lillahi ta'ala. Semula, usalli sunnatal maghribi raka'ataini ba'diyatan lillahi ta'ala. Ana. Boleh tak sembahyang sunat sebelum maghrib boleh? Tapi itu jarang Nabi buat. Sayyid. Sekarang kita memang fokuskan hanya muakkad sahaja. Uhum. Nanti saya akan masukkan juga insya-Allah perbincangan tentangnya. Boleh hadirin yang terakhir untuk kita bicarakan tentang solat ni. Tak habis lagi, ada lagi insya-Allah. Insya <laughs> ini tentang solat 12 rakaat ni tadi. Uhum. Dua rakaat selepas solat insya uh, Dua rakaat selepas solat Isyak. Usalli sunnat al-isha'i rakaataini ba'diyatan lillahi ta'ala sahaja ke solat insya dua rakaat kerana Allah taala nanti ada hadis lain menyebut begini solat empat rakaat selepas insya memang ada faiz cuma sekarang kita fokuskan apa fokuskan muakkad dahulu nanti kita akan bicarakan juga tu insyaallah jadi kita ulang kembali yang dikatakan muakkad tadi dua rakaat sebelum subuh, empat rakaat sebelum zuhur dan dua rakaat selepas zuhur. Kemudian dua rakaat selepas maghrib dan dua rakaat selepas isya. Walhal ada hadis lain nanti kita akan bicarakan sekejap lagi. Apa fadilat empat rakaat sebelum asar? Ah, ada fadilat tu Faiz. Tapi itu tidak termasuk di dalam muak Kat itu je bezanya. Kalau nak lakukan, na'am silakan. Itu pun bagus dilakukan kerana fadilatnya sangat besar. Baik, cukuplah 12 rakaat itu. Kita akan sambung sebentar lagi insyaAllah. Allah. wa billahi taufiq. i know Terima kasih, Puan Dan. Terus setiap bersama-sama kami jadikan ikim teman anda waktu ini menerusi siaran kita dalam Maulid at Ikim. Bicara kita tentang apa yang disukai Nabi SAW Assalamualaikum. Dan, Assalamualaikum. dan apa yang tidak disukai baginda. Dan kita masih lagi berbicara. Tadi dah selesai, Ustaz. Kiranya ya. um, solat sunat mu'akkad ya. ada dalam 12 rakaat tadi, Ustaz. Ya. Cuma ni lah, Ustaz. Ya. Um, kalau kita memilih untuk ambil yang solat sunat muakkad ni saja macam mana Masya Allah Bagus soalan Pak Ais ni Saya saya senang Hadirin uh, Itulah indahnya Islam itu Tidak menekan untuk kita berbuat sesuatu yang mungkin kita sendiri tidak mampu La yukallifullahu nafsan illa usaha Tidaklah Allah Azza wa Jalla memberatkan jiwa itu apa yang dia tidak boleh usahakan. Karena itulah Cantik sekali Solat Rawatib itu Ada yang mu'akat Ada yang tidak mu'akat Saya ha. Orang yang uh, Mahu beramal Dan kuat beramal Sudah pastikan Faiz Dia akan buat dua-dua uh -uh. Dia akan buat mu'akat Dengan gair mu'akat Sebab uh -huh. gair mu'akat tu Banyak Faiz Kita bagi contoh ya Kalau mu'akat Sebelum zuhur itu Empat Selepasnya dua kan uh -huh. ha. Kalau yang Tidak mu'akat Selepasnya empat Bukan dua Faiz Enam uh -huh. Asar tadi tidak termasuk pun dalam mu'akat, kan? Saya. Tetapi, kalau yang tidak mu'akat, ada empat pula, Faiz. Uh -uh. Naam. Um. Uh, uh, selepas ni memang tak adalah. Saya. Kemudian, Maghrib. Maghrib tadi, selepas. yang mu'akat hanya selepaskan Betul, dua. Ha. Sebelumnya tak ada, kan? Betul. Uh. Kalau nak buat, ada lagi sebelumnya, Faiz. Uh -huh. Dua. Uh, insya tadi, kita sebut berapa? Yang insya tadi. tu? selepas. Uh, dua dua yang selepas kan? Betul, uh. Kalau yang tidak mu'akat, empat sebelum. ha uh -huh. Ha, dan uh, empat selepas termasuk yang mu'akat lah jadi dua. Okay. Naam. Jadi banyak persoalan tadi. Boleh tak hanya memilih yang muakkad sahaja? Maka dijawab, ya yeah, boleh. Sayu. Naam. Dapat pahala mu'akat lah Faiz. Uh, mm -hmm. ha, yang buat غير muakkad itu maksudnya bukan Nabi tak buat. Nabi buat tapi tak selalu. Sayu. Yang muakkad tu Nabi selalu buat. Naam. Sekarang kita bicarakan sedikit Faiz yang tidak muakkad pula. Naam. Oh. Tadi hadirin kita bicarakan uh, yang zuhur tadi tu empat rakaat kan mm -mm. empat rakaat itu muakkad itu jangan ditinggalkan. Mm -mm. Cuma sikit-sikit sikit nak bertanya. Uh, ada yang tanya kalau solat Jumaatnya macam mana ustaz? Uh, kalau solat Jumaatnya sama juga. Mm -mm. Disebut zuhur juga. Okey maksudnya uh, empat rakaat, empat rakaat itu. sebelum Jumaat ya uh, sebelum zuhur sebabkan solat Jumaat itu kan Jumaat itu dilakukan dalam waktu zuhur aa, hmm. gitu. Jadi kalau kita nak buat usalli sunnat az-zuhri rak'ataini qabliyatan lillahi ta'ala boleh hmm. aa, dan kita sambungkan usalli sunnatal juma'ati rakaat ini qabliyatan lillahi ta'ala pun boleh. Oh, aa, sebab okay. kalau solat Jumaat itu memang qabliyah itu ada khusus. Hmm. Aa, sebab sama juga statusnya dengan zuhur sebab solat Jumaat itu mengambil waktu zuhur. Sayyid. Naam. Jadi kalau selepas Zuhur nanti macam mana lepas Jumaat nanti mm -hmm. sama usalli sunnatal jumaati raka'ataini. sebut solat Jumaat usalli sunnatal jumaati raka'ataini lillahi taala dua rakaat tadi baik nah, sama juga ataupun kita nak guna Zuhur usalli sunnatal dhuhri raka'ataini lillahi taala boleh juga nah. baik empat rakaat sebelum Zuhur jangan ditinggalkan kenapa sebab pahalanya sangat besar sekali dalam hadis menyebut sebegini. Walaupun hadis ini tidak kuat tetapi untuk amal fadailul amal jangan ditinggalkan. Arba'un qabla dhuhri ka'idlihinna ba'da al Empat rakaat sunat sebelum zuhur muakkad tadi kan Faiz. Sereen? Pahalanya seperti dengan empat rakaat selepas Isya. Selepas Isya kan yang muakkad dua kan uh -huh. Faiz. Ha, tambah yang tidak muakkad dua. Maksudnya begini. Disebut dalam hadis pahala empat rakaat sebelum zuhur itu sama dengan empat rakaat selepas isya wa arba'un ba'da al-isha ka'idlihinna fi lailatul qadar dan empat rakaat selepas solat isya itu pahalanya seperti mendirikannya pada malam lailatul qadar kata ulama kalau satu rakaat bertepatan dengan Lailatul Qadar 30000 rakaat pahalanya faiz ah, bermakna kalau dilakukan empat jadi berapa seumpama mendapat pahala 120000 kalau solat empat rakaat selepas insya jadi hadis tadi sebut begini arbaun dhuhri kaidlihin ba'dal 'isya empat rakaat sebelum zuhur pahalanya seperti empat rakaat selepas insya kan tadi kita sebut empat rakaat selepas insya itu pahalanya puluh ribu bermakna empat rakaat sebelum zuhur pun dapat pahalanya puluh ribu rakaat Allah untungnya ya Allah yang ratus-ratus ribu ni kita dapat tang mana dekat Mekah sajalah nah kalau dekat Malaysia ni ah, lagu mana nah lagu tu <tuh> pasal ada tempat-tempat yang mulia hari-hari yang mulia. Saya... Jadi nak dapat sebanyak itu tu ah, jangan tinggal hadirin yang baik hati. Apa dia empat rakaat sebelum lehok dan empat rakaat lepas InsyaAllah Naam. Mari kita bicarakan solat empat rakaat sebelum asar. Tak termasuk pun dalam muakkad tadi kan Faiz, tapi ada ganjarannya. Ah, apa ganjaran dia? Disebut oleh Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu taala anhumah. من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله مرأة صلى قبل العصر أربعة أن الله مرحماتي وراني صولات صلت بطر كان عصر الله أكبر قال الله ده رحماتي رحمة ini kasih sayang الله maafnya الله Jangan ditinggalkan Saya. Tapi kita bicarakan ini Walaupun ia bukan solat sunat mu'akkar uh -huh. Boleh hadirin Itu tujuan kita sebut tadi kan Untuk kita banyak-banyakkan amalan Saya. Solat sunat rawatib itu Lupa nak sebut tadi Rawatib itu adalah solat sunat yang Mengikut solat fardu Sama ada dia mengikut sebelum tu namanya qabliyah ataupun mengikut selepas tu namanya Ba'diyah. Selesailah perbincangan kita Faiz yang kita akan kita fokuskan tadi apa? Nabi mengatakan tadi siapa yang solat 12 rakaat maka Allah akan jadikan mahligainya di dalam syurga. 12 rakaat itu tadi tu namanya muakkad Itulah yang kita sebutkan dengan Kalau ingat lagi ya Dua rakaat sebelum subuh Empat rakaat sebelum zuhur Dan dua rakaat selepas zuhur Asar tak ada muakkad Kemudian maghrib Dua rakaat selepas maghrib Insya Dua rakaat selepas Insya Pun begitu Pun begitu Ada solat sunat yang gair muakkad Apa dia? Kalau zuhur tadi lepasnya dua muakkad kan tambah dua lagi jadi empat. Kalau asar tak ada pun muakatkan ha, ada empat tadi tu yang kita sebut buatlah empat. Kemudian uh, solat sunat maghrib sebelumnya itu pun ada lagi dua rakaat dan isyak empat rakaat malah sebelumnya dan dua rakaat yang bukan muakat selepasnya bertambah tambah lagi lah masya Allah hadirin semua solat tadi tu. Nabi sangat suka buat kat rumah. Ha termasuklah dalam tajuk baru kita ataupun perbahasan baru kita antara yang nabi suka nabi sukakan solat tatawu' yang mudawamah tadi itu satu poin dan poinnya juga yang, yang yang satu lagi untuk kita tambah nabi suka buat solat sunat di rumah nah ha, gitu kenapa nabi mengatakan idza qada ahadukumus salata fi masjidih siapa yang di kalangan kamu telah tunaikan solat di masjidnya falyaj'al li baitihi nasiban min salati maka hendaklah dia memberi jalan solat juga bagi rumahnya jangan masjid saja maksudnya di masjid fardu di rumah sunat fa innallaha fa innallaha ja'ilun fi baiti min salati nura kerana sesungguhnya Allah menjadikan cahaya dalam rumahnya melalui solat tadi itu naam ketika lain nabi mengatakan alaikum bis salati fi buyutikum kerjakanlah solat sunat di rumah kamu fa inna khaira salatil mar'i fi baitihi illa salatil maktubah kerana sebaik-baik solat seseorang itu adalah yang dikerjakan di rumahnya kecuali sembahyang fardu kenapa nabi sangat suka buat <coughs> kerjakan solat sunat itu di rumah kalau kita mampulah ha, hmm. tapi tengok juga faiz kadang-kadang kalau di rumah, Allahuakbar. Tengok macam-macam dia ada ni. Jadi, tak jadi dah sembahyang dia buatnya. Elok siap-siap dekat rumah, dekat masjid lah elok. Yang badiah tu ke, ka, yang mm -mm, kabliah mm -mm. Tapi paling bagusnya di mana? Paling bagusnya di rumah. Tambah lagi kan Nabi, rumah Nabi kan dekat dengan, dengan masjid kan. Pun begitu asasnya yang kita bicarakan. Antara solat yang Nabi suka malam ini mudawamah tu yang uh -huh. kita cerita tentang tatawuq tadi kan Faiz kata pun cerita tentang termasuk rawatib tadi tu dan Nabi suka buat dekat rumah walaupun nanti ada perbahasan sebenarnya apakah rawatib itu termasuk tatawuq apakah termasuk nawafil kita bicarakan ini umum ya sebab kalau perbahasan fiqh yang betul-betul ada lagi bezanya Rawatib itu qabliyah dan ba'diyah. Nawafil itu yang tidak ada qabliyah ba'diyah. Contohnya solat sunat selepas wudu, solat sunat duha, solat sunat awabin, solat sunat malam tu kan pakai tahajjud dengan solat apa ni tasbihnya dengan istikharahnya, taubatnya, hajatnya, witirnya, itu semua dipanggil solat sunat nawafil. Itu bukan disebut rawatib tu. Kalau lebih terperinci ya. Dan satu lagi solat yang disebut sebagai solat sunat tatawak. Yang disebut dengan solat sunat mutlak. Bila-bila pun boleh. Asalkan jangan dalam waktu tahrir. nah Itu kita akan kita bicarakan. Kemudian maka lengkaplah perbincangan kita. 12 solat sunat mu'akat yang Nabi mudawamahkan. Yang Nabi eh, tidak tinggalkan. Untuk eh, Nabi lakukan itu. Dan kita sudah bicarakan panjang lebar tadi dan cara untuk mengerjakannya mudah-mudahan saya Faiz dan kita semua Allah bagi kekuatan untuk apa yang kita dengar kita amalkan dan istiqamahkan dengan izin Allah azza wajalla hadza wabillahi at-tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakallah khair ustaz untuk perkongsian kita pada minggu ini bicara kita menerusi kitab uh, Madza Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa madza wa yakrahu. Uh, apa yang disukai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang tidak disukai baginda dan insyaallah kita dah masuk bahagian ketiga hmm. dan dengarkan tadi untuk solat sunat uh, muakkad hmm. kita dah ikuti bicaranya jadi anda dengarkan pengajian ilmu ini seperti biasa Khamis 9 malam uh, minggu hadapan uh, dan juga yang bertanya ada rakan kita yang bertanya tentang ulangan jangan bimbang kita akan ulang siar uh, segmen maulid ini pada setiap hari Sabtu Sembilan malam diikim inspirasi Inforia Islami Cumanya aa, Perkongsian kita menerusi maulid ini Bukanlah um berbahasa fiqah mm. uh, cuma ber, berkebetulan apa yang Nabi Muhammad suka adalah uh, berkaitan dengan uh, solat mm. dan ia termasuk dalam pengajian Fiqh. nak tahu lebih mm. lanjut anda kena dengarkan Tahsinul ibadah uh, pada setiap hari Khamis mm. pula kita akan bawakan untuk sama-sama kita perindahkan pula uh, ibadah kita cantikkan lagi ibadah-ibadah yang kita laksanakan uh, menerusi pengajian ilmu hari Khamis uh, 10.15 minit pagi insyaAllah kita akan ikuti sambungannya pada minggu hadapan hari dan waktu yang sama untuk maulid adikum 9 malam setiap hari Khamis kita jumpa lagi untuk maulid adikum